Eh, apa dia orang buat ni? Menari. Itulah zaman protes zaman now now. Siap menari, ada lagu, sihat tubuh badan. Tapi ni boleh merosakkan industri seni negara. Tak tumbang ke Chef Rokia tu? Sengit-sengit dah tu. Excuse me. Can I talk to your manager? Manager cuti puan. Boleh saya bantu? What? Can you please call your manager now? Excuse me, madam. Our manager is not feeling well. But we are here to give you our service the best we can. If you want to check in, you just let us know. We can put you in a very superb room plus 10% discount. Hey, yang ni chicken chop ke, a chopstick ataupun kau minta aku chop kat dahi kau? Cak. Awak chicken chop ke chop chop chop? Chicken chop yang macam kita orang order tadi. Hah? Order? Maknanya delivery bawa kasi bagi aku makan, bukan chef kau yang masak ke? Sebenarnya chef tak ada. Hey, tu ya. Aku tak nak dengar alasan apa ya. Sekarang ni aku nak kau buat chicken chop yang baru, yang dia punya rasa, presentation dia macam level-level hotel ni, faham? Ni, satu lagi. Aku tutup dalam ni. Dalam ni apa? Chicken ke? Dia duck ke? Elephant ke? Rhinoceros pun aku tak tahu. Kau kata? Kau kata?